Gombak. Gombak pula lagi nak tu. Gombak. Ni dodgeball. Baik lah dia punya ni. Ni. Tu. Kan. Maling tu lah. Bola racun. Bola racun eh? I know. Bola racun. Ayolah bola racun. Dia orang main 3 orang. Boleh, tak ada hal. Dia dah siapkan kursi untuk hari ni. Wah, dekat tu. Kan, okey. Boleh. Mau. Dia mau tak mau? Barang ni. Wah, mantap sekali. Kau tengok. Tengok lah. So apa lukisan paling buruk pun dia jual juga RM1. Ya. Tengok sana nanti. RM30 je. Ini nampak? Ini pun jual RM7 tengok. RM1 lah. Itu tepi jalan pun ada. Entah lah. Boleh jadi harga lagi tau. Lama kat sini. 5 jam. Transparent. Transparent umbrella. Umbrella. Ada IKEA juga. RM6 Salih lah ni tadi. Ni poster bertahun punya poster jual juga. Seluar kanan sana, laki belah kanan. Beg topi je. Laki Beg lah. Bareta lah. Laki belah kanan. Bareta itu yang tak ada. Sana lah. Attention to our hires. Ni perempuan lah meh. Ni perempuan. Bantu. Kanan. Kalau nak suruh orang, suruh kalau tak ada duit, tip dia. Tak ada duit. Ni kaca-kaca ni dia antik lah. Antik pula apa. Mahal lah. Ya. Very good bag. Jalan Jalan Japan. Kimono. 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 Wah, this is the best. Baik tu. Attention to our hires. Please come to the counter immediately. Thank you. Topi.